Hai, Assalamualaikum. Korang, okay, malam ni Syika rasa lapar pula. So Syika decide nak buat satu benda yang simple lah untuk makan. Yang tak susah pun dan tak perlukan banyak masa. So sebelum tu jangan lupa subscribe. Selalunya Syika tak guna pun sayur-sayur, tapi sebabkan kali ni rajin sikit, so Syika gunakan sayur carrot untuk dalam hidangan Maggi goreng kita lah. So Syika potong macam dalam video ni, sebab Syika nak potong panjang-panjang sebab nampak cantik sikit kalau makan dengan Maggi. So ya, kita potong panjang-panjang. Okey, Syika ada sawi, tapi terpulang you all lah nak tak kobis ke toge ke terpulang. Yang Syika gunakan carrot dengan sawi. Batang Syika tak ambil, Syika just ambil dia punya daun je. Okey, kita racik-racikkan, jangan kecil sangat sebab nanti masa dah masuk dalam Maggi dia kecut, so biar besar-besar sikit. Kemudian Syika ada bawang besar separuh. Potong halus-halus. Kalau you all suka bawang, boleh je lah potong gedabak macam tu kan. Tapi yang nak halus-halus pun boleh. So cili padi, cili padi ni Syika hiris halus-halus juga. Kalau you all yang suka pedas, boleh tambah lagi lah cili. Tapi bagi Syika 10 biji ni dah boleh tahan lah pedas dia. So ya, yeah. Okey, lepas tu Syika buka siap-siap Maggi sedap ni punya serbuk dengan minyak, sos dengan kicap dia, supaya senanglah masa tumis nanti terus masukkan. Sebab kalau masa tumis tu baru nak buka apa semua kan leceh. Jadi kita buka siap-siap. Kemudian Syika masukkan kicap manis dalam mangkuk kecil. Kicap ni tujuan untuk bagi kita punya Maggi tu nampak lagi sedap ataupun lagi gitu. Okey, first kali masukkan minyak dan tumiskan. Syika terskip masa masukkan minyak. Okey, you boleh masukkan carrot dan bawang, cili padi, tumis sampai layu. Lepas dah layu, kita masukkan sos dengan serbuk Maggi goreng tadi. Lepas tu kita kacau-kacau sebati. Kemudian lepas dah sebati, kita boleh masukkan air. Air kalau ikutkan you all tak perlu banyak kalau tak nak Maggi terlampau lembek. Tapi kalau macam Syika, Syika suka lembab-lembab, jadi Syika masukkan air banyak lah. Kalau ikutkan air tu cukup untuk bagi dia lembut je lah. Kemudian masukkan Maggi dan Maggi lagi. Ya, yeah. Cara ni kita tak payah rebus dua kali, terus tumis dan terus letak air dan masak terus dalam kuali. Tak payah rebus dua tiga kali. Jadi kita kacau-kacaukan Maggi kita bila dah lembut. Okey, lepas tu kita kacau-kacaukan dia. Lepas tu kita terbalikkan sebab yang atas tadi tak kena air. Dia terbalikkan biar dia lembut. So kita kacau dia sampailah air dia kurang. Sebab lepas air dia kurang, baru Syika akan masukkan kicap. Syika tak akan masukkan masa air tengah banyak. Dia dah nak kering, baru Syika akan masukkan. So lepas tu kita kacau-kacau. You boleh nampak tak warna dia akan lagi gelap lah. So menarik. Kalau tak warna dia pucat. Jadi kita kacau-kacau. Bila dah makin kering lagi, kita tambah sayur. Sayur sawi ni tak payah masuk awal-awal kot. Kalau carrot tadi bolehlah masuk awal-awal. So kita tumis sayur sawi ni sampai dia lembut atau layu. Lepas tu kita dah boleh angkat. Siap dah, kejap je kan. Haa, you boleh nampak tak Maggi kita kejap je siap sampel. Haa, simple tapi sedap.
tak percaya awak kena cuba. Kalau kata malas nak letak sayur, tak payah letak sayur. Syika pun jarang letak sayur. Syika just letak bawang dengan cili padi untuk bagi dia lagi sedap. Dan kicap, jangan lupa. So Syika nak ajar tips goreng telur mata. Makan Maggi ni kalau tak ada telur mata tak sah. Sesasul cakap. Okay, cara nak goreng telur mata supaya putih dia cantik. First you masukkan minyak. Lepas tu api jangan kuat sangat. Belum panas lagi you dah boleh masukkan telur. So dia akan putih tu cantik. Dia tak akan garing sangat tau. Jadi kita tunggu sampai dia putih-putih tu masak. Macam Syika memang suka sangat cair. Jadi Syika tak adalah tengah tu sampai dia dah solid kan. Macam tu je. Lepas tu tips dia, angkat bahagian kuning. Jangan angkat bahagian putih sebab nanti kuning dia pecah. So telur mata kita dah siap. Jadi you boleh tengok, sedap kan? Menyelerakan tak? You boleh cuba sebab resipi ni simple tapi sedap dan boleh buat sesat. Okey, dah penat membebel. Okey, itu saja daripada Syika. Terima kasih. Bye bye.